Presiden Uganda Yoweri Museveni menegaskan negaranya selamat buat pelancong selepas kes penculikan warga Amerika Syarikat di Kampala baru-baru ini. Sektor pelancongan merupakan industri utama di Uganda yang mempunyai tasik besar Victoria, gorila gunung yang unik dan hidupan liar. Ahad lalu, seorang pelancong Amerika Syarikat bersama jurupandunya dikembalikan dengan selamat selepas wang tebusan dibayar setelah 6 hari diculik di Taman Negara Queen Elizabeth. Susulan kejadian itu, Presiden Museveni berikrar akan mengetatkan lagi tahap keselamatan di Taman Negara mereka.